Didik TV KPM Salam sejahtera dan selamat petang anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku hos anda. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka dan pastikan anda pakai dengan betul. Pasti ia meliputi daripada atas hidung sehingga bawah dagu. Dan juga pastikan anda kerap cuci tangan dengan air dan sabun serta pakailah hand sanitizer supaya tangan anda sentiasa bersih. Selain daripada itu, anda juga kenalah jaga jarak jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, untuk hari ini adalah topik yang sangat menarik iaitu reka bentuk digital atau reka bentuk grafik digital. Ha, menarik kan? Tetapi sebelum tu, jom kita tengok profil video Cikgu itulah dia bersama kita pada petang ini ala cikgu Nor Aziah ataupun juga dikenali sebagai cikgu Azi. apa khabar cikgu selamat okay. petang selamat petang Okay, baiklah cikgu sebelum kita mula apa kata kita amalkan SOP okay. ada hand sanitizer dekat okay. meja cikgu kan okay. saya pun yes. ada di sini jom kita pakailah hand sanitizer okeylah jagalah kebersihan tangan kita ya dan uh, seperti yang anda nampak ya kepada mereka yang menonton di rumah cikgu pun pakai pelituk muka okay. dan jarak di antara kita tu memang lebih daripada satu meter kan cikgu okay. Okey, baiklah cikgu sebelum kita mulakan sebenarnya saya nak tanya cikgu, boleh tak cikgu uh, kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat sejahtera, selamat petang. Okey, nama saya Cikgu Nur no. Azia binti Zakaria. Saya berasal daripada Kuala Kangsar, yeah. tapi saya mengajar di SMK Tuh Muda Abdul Aziz, Sungai Siput yeah. Utara Perak. Ah, ah, cikgu dah ajar berapa lama dah Igo? Ah, 12 tahun. Wah, dah 12 tahun memang cikgu mahir lah untuk subjek ni Igo. Eh, insya-Allah. Ah, okey. Dan kita dah berkenalan. Kan okay. apa kata kita berkenalan pula dengan uh, memik kita yang ada dalam talian. Jom kita tengok siapa mereka. Hai semua. Hai. Hai semua petang. Ah, itulah dia. Hai. Eh, hey, kita ada uh, memik kita yang ada dalam talian uh, di Google Meet. Nanti saya akan sebutkan nama anda. Sila uh, kenalkan diri anda. Ya, kita mulakan dulu dengan uh, Wan Tasha. Oh, okay. Kepada yang lain, sila tutupkan uh, mikrofon anda ya. Selain daripada Wan Tasha, silakan ya. Oh, oh uh, nampaknya ada masalah teknikal sikit dengan uh, kita Wan Tasha tak apa Wan Tasha. Aa, nanti kejap lagi kita akan aa, kembali semula ke anda ya. Kita bergerak dulu ke murid yang seterusnya iaitu Fatiha Najwa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Fatihah Najwa bin Abdullah daripada SMK Tomodul Aziz. berusia 17 tahun. Okey, ada lagi ke? Oh, tak ada. <laughs> okey, terima kasih. Dan uh, Okey, pasal. <laughs> Dan seterusnya, uh, kita ada kita balik semula ke Wan Tasha tengok okey ke tak audio anda? Silakan Wan Tasha. Oh, audio. Ah, malangnya ada ada masalah sikit. Tak apa, Wan Tasha nanti kita, kita akan kembali semula ke anda. Ada uh, seterusnya kita juga ada a uh, Muhammad Zang. Muhammad Ikwan. Muhammad Ikwan. Assalamualaikum uh, dan selamat sejahtera. Uh, saya Muhammad Ikwan bin Abdul Aziz, uh, berumur 17 tahun, uh, bersekolah di atau uh, Sekolah Tumuda Abdul Aziz. Okey, terima kasih. Dan seterusnya Zul Hilmi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Zhelmi bin Zulkifli. Saya adalah pelajar daripada SMK Toh Muda Abdul Aziz di kelas 5VK. Umur saya 17 tahun dan saya duduk di Sungai Siput. Terima kasih. Terima kasih. Dan, terus, dan seterusnya Amalin. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amali Jasmine binti Mahazir. Uh, sekolah di SMK Tok Muda Abdul, Abdul Aziz dan uh, duduk di Kampung Dima Okey, terima kasih. Sangat comel lah earphone anda. <laughs> Beli kat mana? <laughs> Okey tak apa Yang itu tak penting <laughs> Tapi semuanya pun uh, Umur tu 17 tahun Macam yeah. umur kita kan Muda-muda lagi <laughs> Okey lah Saya nak tanya anda Adakah anda bersedia Untuk mempelajari Subjek kita pada hari ni Bagilah thumbs up Sekiranya anda dah sedia Okey, itu dia semangatlah memang kita yang ada dalam talian. Baiklah cikgu sebenarnya saya nak tanya ya. Yeah. Um apa yang sebenarnya kita akan belajar dalam subjek ini pada hari ini? Okey, hari ini kita akan mempelajari tajuk berkaitan tipografi. Yeah. Tipografi ni iaitu ilmu yang berkaitan dengan jenis-jenis huruf. Oh ataupun jenis-jenis muka taip. Kalau sebelum ni kita kata huruf ataupun apa nombor atau huruf tu kan, tapi yeah. dalam istilah ni adalah tipografi. Ah, ah, dan saya ya. nampak di atas okay. meja di sebelah cikgu tu ya, okay. Ada banyak hasil kerja itu adalah cikgu punya ke? Cikgu Bukan, yang, buat, kan? ah, yang ni semua hasil kerja anak murid saya lah oh. Yang berkaitan dengan tipografi juga ah, Okey, ah. ah. okay. okay. baiklah cikgu Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi ah. Ataupun sebelum kita memulakan pengajaran kita pada hari ini ah. Apa kata kita berehat seketika Dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021 Jangan ke mana-mana Didik TV KPM KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 ataupun 2021 bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Aziz untuk subjek reka bentuk grafik digital dan topiknya untuk hari ini adalah tipografi. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Go. Silakan. Oh, Okey. Okey, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan tipografi seterusnya yang ni standard pembelajaran so, standard pembelajaran ni adalah uh, di dalam DSKP yeah. yang pertama kita akan belajar maksud tipografi yang kedua beza muka jenis type ataupun typeface uh, jenis dia serif sans serif script dekoratif ha. dan yang ketiga menghasilkan fon baru berdasarkan jenis muka type. maksudnya kita hasilkan fon kita punya yeah. identiti kita oh. and then yang keempat membuat justifikasi penggunaan muka taip dalam karya grafik bertema lima mencadangkan penetapan dan penyusunan muka taip dalam uh, karya grafik iaitu dari segi saiz jenis uh, jarak ataupun format dan yang keenam menghasilkan karya topografi mengikut tema yang kita dah pilih lah ah. okey seterusnya Okey, apa itu unit satu, maksud dan peranan tipografi? Jadi okay. yang pertama ni, yang ni dalam infografi. Taip, aa, tipografi maksud dia adalah teknik dan seni mengatur huruf. Okey. Dan aa, yang kedua, mengapa kena belajar ilmu tipografi ni? Sebabnya nak untuk mudah dan menarik dibaca oleh aduan. Maksudnya bila kita menghasilkan tipografi yang aa, bagus, yeah. jadi aa, pembaca akan rasa tertarik untuk nak melihat sesuatu karya kita tersebut. Okey, okay. yeah. yang ketiga merujuk pada ilmu perancangan dan penentuan bentuk huruf atau paparan atau cetakan. Okey, yang ini kalau yang sekarang ni yang kita tengah belajar ni, yang ini adalah paparan. Ya. Kalau cetakan, contoh kalau yang ni, yang ni adalah cetakan. Ah ha, maksudnya bercetak. So ha. dalam ni kita tengok tipografi dia kita guna pakai di dalam hasil karya nilah. Ya. Okey. Seterusnya nombor 4. Ha, peranan tipografi, dia boleh diganti sebagai imej dan untuk berkomunikasi dan yang kelima menyampaikan maklumat dengan jelas dan kreatif itu peranan tipografi ah, okey okay. seterusnya ada uh, saya nak tanya ya cikgu sebenarnya saya nak tanya ah. ya, berkaitan dengan yang mudah dan menarik dibaca ya ia berkenaan dengan jenis karya yang dihasilkan tu maknanya bergantung kepada siapa yang membacanya. Lah, ikut. Ya. Aa, ikut peringkat umur. Ah ya, okey. kalau tiba-tiba yang benda tu dokumen penting tiba-tiba kita letak huruf-huruf yang bercorak-corak pula memang aa, dia akan aa, terkeluar daripada topik ataupun ya. temanya kan. Aa, ya. Sebab okay. tu aa, kalau nanti kita akan tengok contoh ya. Okey baik Okey. Okay. Ini soalan. Ah. tadi nota. Ini yeah. soalan. Okey, okay, soalan ni murid-murid semua boleh tengok boleh lihat kan sini kan soalan kan. Okey, jadi kita tengok eh ha. raja 1 menunjukkan penggunaan jenis muka taik dan peranannya dalam rekaan grafik pelekat iaitu stiker. Yang ni stikernya. Yeah. Okey. Okey, ah padankan jawapan pada kotak yang diberi berdasarkan pernyataan seperti di bawah dengan tepat. Kalau dalam soalan, selalu soalan SPM kita kena tengok dulu iaitu uh, apakah ayat penyata iaitu penggunaan jenis muka taik dan peranan. Artwork dia adalah uh, rekaan grafik dan bahasa arahan dia atau kata arahan dia padankan jawapan. Jadi murid kena padankan. Ya. Yeah. Okey, yang ni boleh tak kalau saya nak pilih uh, Amalin untuk nak menjawab? Amalin, boleh Amalin. Silakan. Ada jawapan untuk ini, Amalin? Ya, yeah, ada okay, jawapan. Um, Kalau A ni di mana jawapan dekat sini? Okey, untuk yang A tu jenis muka tak condong tu uh, a itu dekat pit stop. Okey. Tulisan pit stop uh, B okay. dekat Musafir Hikmah. Okey. okay. Uh, dan okay. C dekat Hunter. Okey. Okey, tadi Amalin dah bagi jawapan. Yeah. Boleh tak kalau kata Amalin tolong bagi apa keyword ataupun kata kunci jawapan. Dalam jawapan ni apa yang uh, paling tepat mengapa jawapan tu? Sebab ah. dalam grafik ni dia dia kena uh, tanya pada diri sendiri. Yeah. Sebab dalam periksa kita kena faham and then tengok apa dia punya bahasa, apa bahasa arahan dia dan tengok clue dia. Amalin boleh bagi? Amalin boleh bagi? Okey. Uh, boleh. Uh, untuk A Uh, kata kunci dia dekat muka tab condong ke kanan. Uh, maksud dia pit stop tu uh, arah kanan. Ya dia, dia serong ke arah, condong ke arah kanan. Uh, B pula um, menampilkan imej Islamik. Uh, Musafir tu dia punya tulisan tulisan macam Islamik sikitlah. Dan C Uh, penggunaan warna merah memberi penegasan sebagai komunikasi rekaan kepada pembaca. Maksudnya hantar tu um, nampak tulisan tu warna merah. Okey. Okey, jadi kat sini eh murid-murid, kalau kita tengok, kalau kita nak jawab, kita kena tengok dahulu keyword dia. Ah okey. So, uh, jadi dekat sini tiga markah untuk soalan ni. Dan kalau sini adalah tahap penguasaan satu. Tahap penguasaan ini maksudnya dalam DSKP ini dia ada standard dia. Ha. Tahap penguasaan macam kita markah apa uh, aras mana. Yeah. Ha, okay. Jadi, kita ada berapa aras ya? Dia, kita ada lima aras. Ah, ada lima, ha, tahap ini satu sampai tahap lima. Maksudnya Amalin tadi jawab dengan betul ya? yes, betul. Oh, betul. Ha. Baguslah. Okay. <laughs> Tanya Amalin. Saya sebenarnya tak pasti sangat. So, baiklah Amalin ha, jawab okay. dengan baik. Sebab yes. dia ada clue kat situ. Ha. Okay. Seterusnya, boleh kita teruskan lagi? Boleh, okay. silakan. Okey, unit 2. Okey, jadi tadi unit 1 ni unit 2 jenis muka taip. Okey, jenis muka taip ni sebenarnya muka taip ni juga dia ada jenis-jenis dia. Macam yeah. juga kita ada jenis-jenis macam kita ada Melayu, India, Chinese kan. Nah, okey. Yeah. Yang berbilang apa kat sini. So yang ni serif yang pertama. oh maksud serif ni? Okey, serif ni kalau ayat yang kita nak senang fahamlah. Ya. Yeah. Ada ekor. Okey, maksudnya yang ini Okey, yang okey, saya bulat je. Okey, yang ni eh. Ataupun sini. Oh, dia ada macam tak mau ya. Oh, okey. <laughs> okay. Tapi dia ada macam-macam ah, ada yang lebihan hantu lah yang ikut yes. dia lah, kan equal? Dan dia selalu digunakan pakai dalam surat khabar ah. ataupun majalah. Yang kedua, sans serif, tegak, jelas, skrip, fleksibel, bersambungan, dekoratif. Yang keempat iaitu ada gaya aa, dan juga hiasan. Okey, dekat mana kalau kita tengok sans serif dekat poster, dekat iklan papan tanda sebab orang nak tengok dulu. Ha. So perkataan tu mesti jelas daripada yeah. jauh kan? Tapi ha. ada yang eko-ekolah lah kan. Ha. Okey, yang skrip, okey, nampak dia macam a macam ni kata dalam majlis keramaian. Selalunya kalau biana macam aa, tema hari raya ke, okay. selalu akan gunalah ha. jenis ni. Dan yang keempat ni dekoratif. Okey. Dan seterusnya Okey, ni contoh. Okey. Okey, kalau contoh selalu kita baca surat khabar aja kan. Ha, yeah. nah, tapi kat sini oh rupa-rupanya nampak ini penggunaan dia adalah jenis serif. Okey, ah. yang ni nama dia Times New Roman, Georgia rupanya. Oh, ni, ini saya dia... selalu tengok bila saya buat dokumen Aha. di laptop ataupun komputer, go, saya akan nampaklah jenis uh, type serif uh, type, uh, jenis muka type kan. Igo semuanya so, serif ni dia adalah istilah ataupun kumpulan yang besar. Di bawah ni ada Times New Roman, ya. Georgia. Oh. Sangat banyak nama mereka ni. Ah, okay. <laughs> Jadi okay. kalau kita tengok serif ni memang digunakan pakai umum lah untuk okey ni kalau semua apa murid-murid faham ataupun murid-murid sedar yeah. kebanyakan novel akan menggunakan perkataan serif ataupun jenis muka taik serif sebab bila dia ada ekor jadi mata kita akan saling bersambungan membaca. Jadi dia tak stres pada mata. Itu logiknya lah. Oh, ha, Okey okay. Saya tak pernah perasan. Ya. Tapi memang betul Ayah. lah apa yang cikgu cakap. Ah, ha, Surat khabar pun ni pun memang banyak. ada. Ha. Okey, anak murid okey ke? <laughs> Boleh faham ya? Okey, ni ni nama dia. Ini antara lah. Yeah. Okey, seterusnya kita tengok jenis buku taip sans serif. Okey, sans serif selalunya memang untuk yang tajuk utama. Okey dan uh, ini antara nama-nama dia lah area futura impact Marriott, tahoma ini yang biasa kita guna pakai ya yeah. okey seterusnya okey muka taik script okey muka taik script ni selalu kalau apa uh, ni macam contoh selamat hari raya jadi kita nak tengok dia uh, apa maksud dia mood dia tu seronok ya yeah, sangat uh, meriah kan nampak yeah. pun macam eh bestnya uh, kan ya yeah, okey so yang ni selalu kalau kita uh, apa tulis tangan Yeah. kan ha tulis tangan selalu aa, apa ini nama Sergio ni vivaldi ni memang sentiasa orang kata nama yang biasalah kita guna pakai ya yeah. okey dan yang seterusnya muka taik dekoratif okey yang ni dia ada hiasanlah okey dihias tulisan tu ya yeah. okey selalunya dalam kad kahwin jemputan kan ha yeah. okey dan selalunya kalau untuk dekoratif ni selalunya dia akan merujuk kepada aa, kita nak apa mood yang nak disampaikan okay. ha, kan okey oh ada soalan okey oh, okay. <laughs> tadi Ambil dah Bagus baca kalau ada soalan untuk uji kefahaman kita ya ya okey soalan ini iaitu raja 2 menunjukkan poster covid menggunakan dua jenis muka taip padankan jawapan yang tepat pada kotak jawapan okey kalau kita tengok bahasa arahan dia adalah padankan jawapan okey yang ini pada tahap penguasaan Okey, yang ni siapa yang nak nak jawab ni, murid-murid? Ada -murid? siapa yang nak cuba? Okey. Ikuan boleh ikuan. Pas ni boleh Dia senyum-senyum tu maknanya dia dah tahu jawapan dah ikut. <laughs> Apa jawapan dia ikuan? Okey. Uh, <coughs> uh, A uh, yang mula tu. Yang uh, mana? B. Batak ni atau ni? Ya. Yeah. Ha? Huh? yang ni atau yang ni maksudnya a ni di mana a a yang uh, bawah b yang atas okey kita tengok eh jenis muka taip selalu digunakan untuk memberi penerangan okey keyword dia ikuan kat mana keyword dia kalau untuk yang bahagian ni mana uh, keyword dia jenis jenis penerangan yang disampaikan okey penerangan jenis memberi penerangan atau keterangan okey mana ni ke ni a uh, b Okey, B. Okey. So kita tulis sini B ya. Ah. Oh. Okey. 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 Dan yang ni mana keyword dia atau kata kunci dia. Jenis uh, post poster, poster yang disampaikan. Ah, okey. Memberi penegasan pada pandangan mata. Ha ni, ikutan yang ni, pandangan mata. Yeah. Sebab kita tengok yang ni paling besar. Okey. So, ni adalah A. Betul, Ikuan. Jawapan betul. Dapat sekali. Okey. Okay, jadi, kat sini murid-murid semua sebelum nak jawab, kita kena cari kata kunci. Itu ya. paling penting. Okey, terima kasih Ikuan. Okey. Jadi, dapat dua markah untuk slot yang bahagia, soalan yang macam ni. Dan seterusnya, okey. Boleh kita sambung lagi ya? Boleh cikgu Silakan. Okey. Unit 3. Menghasilkan fon baharu berdasarkan jenis muka taip. Okey, yang ini kita ringkaskan iaitu kalau kita nak bina fon ataupun nak bina muka taip yang kita punya identiti, yeah. ini antara elemen yang dititik beratkan. Okey, apa itu yang pertama? K kontra. Saya ambil perkataan kontra lah Okey. Dari segi apa kontra dia? Yang pertama bold iaitu nampak besar. Uh, italic sengit. Ya, kan? Uh, uh. dia condong kan? Yeah. Okay. Lower case maksudnya huruf kecil. Yeah. Okey, uh, lower case uh, black ni maksudnya kecil tapi dibesarkan. Itu okay. size, saya tanya, kontra size. B, pembalikan. Okey, pembalikan contohnya uh, B ni, ini yang yang B biasa dan ni diterbalikkan. Kadang-kadang uh. ada juga logo yang dihasilkan melalui teknik yang pembalikan ini. Oh. Okey. Yeah. I, menggantikan huruf dengan imej Jadi, kalau kita tengok yang ni, Perkataan orange. Ya. Yeah. Okey, jadi uh, buah orange itu sendiri digambarkan. Itu yang tadi mula-mula kita belajar iaitu typografi uh, sebagai image. Inilah. Yeah. Oh, okey. Okey, dan kita pergi kepada R iaitu teks yang mempunyai rupa. Okey, eh? so ini rupa. Okey, dan S muka taip berbayang maksudnya ada kesan khas. Kita ha. boleh kesan untuk nak nampakkan dia. Bagi uh, nampak naik. macam timbul. Lah ya, yeah, macam timbul kan. Yeah. Okey. Dan M kita ambil daripada mula pemulaan huruf and then berita harian B H ini penerangan dia. Ah. ah okay. okay. So ni, ni antara elemen yang memang aa, anak murid kena hafal lah. Oh, Kalau okay. kita nak asyikkan kan, aa, yeah. dan kita kena faham kan. Okay. Okay. Yang ini soalan berkaitan dengan pentaksiran bilik darjah. Okay. Kalau dalam subjek MPV RGD tahun ini adalah tahun pertama dilaksanakan. Jadinya dia ada dua iaitu pentaksiran berasaskan sekolah dan juga pentaksiran aa, bilik darjah. Bilik ya. darjah ni maksudnya ni, ni 10 markah tahap penguasaan 3. Jadi ini antara yang senarai yang murid kena hasilkan. Okey, kalau kita tengok gerak kerja dia menghasilkan tulisan kreatif. Okey, huruf a ni boleh baca eh. Semua aa, a sampai z o 0 hingga 9 ini gerak kerja. Jadi kita langkah-langkah ni kita yang bagilah. Ah okey. Ah. ah contoh kat sini kita nak bina tulisan yang bertemakan bunga tulip. Okey. Eh? Yeah. Jadi kita ini langkah dia contoh cari bunga tulip siluet ah, silhouette and then kita hasilkan idea. Okey ni contoh. Oh, kita wow. cari dulu idea. Ah. Okey idea ni kita boleh cari dekat dalam laman sesawanglah. Ah, ya. Yeah. Okey. Untuk okey selepas tu kita ah tadi maksudnya gambar terang gelap. Ya. Yeah. Ah ni kan? Okey. Cikgu ambil yang ni contoh ni yang anak eh sejad so, ya, daripada sini kita besarkan jadi ni dan seterusnya ini yang sedia ada kita buat penambah atau pengurangan oh a a eh, jadi kat sini oh so, inilah langkah-langkah okay. yang biasanya di yeah. dibuat oleh uh -huh. orang yang nak mereka fon baru ke tu ya nak cari sumber inspirasi atau subjek meter ah okey hmm. rasanya murid-murid ada kot yang dah siap buat kan boleh tolong angkat tak untuk nak tengok Okey, okay. apa kata sebelum mereka I... menunjukkan ha. hasil kerja mereka, kita akan mengambil ataupun kita akan berhasil ketika okay. dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan okay. mana? mana Didik TV KPM. KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Aziz. Baiklah, jom kita mulakan, uh, ataupun bukan mulakan, kita teruskan pengajaran kita. Tapi sebelum kita lihat tadi, uh, Cikgu ada sebutkan bahawa murid kita telah pun menyediakan uh, form mereka sendiri, uh -huh. kan Cikgu? Uh -huh, ya, yeah, ada. Okey, jom kita tengok. Sila tunjukkan kepada ataupun tunjukkan di hadapan uh, kamera anda. Okey. Hasil kerja anda. Ha, yang ni Amalin punya. Sumber inspirasi dia adalah daripada BB. Ha, oh. Okey, itu ada. Oh, ah. ini ya dia, dia. Oh, okey. Ha, ha, Jadi macam Fatihah, dia punya ni uh, bubble, uh, iaitu buih. Okey, okay, yang ni ada kaitan sebab mereka ni ada melaksanakan uh, projek uh, yang mana corporate identity. Yeah. Jadi mereka menggunakan typography ni dalam dua punya projek. Mereka punya projek lah. Oh. Ikut pada subjek meter yang telah dipilih. Okey. Uh, ikuan, ikuan apa ya? <laughs> ikuan dah ni. Ikuan subject meter apa ikuan? Tak apa nak jelas je kat situ. Oh, terlalu terang. Nampak ke? Okay. Okey. Mungkin boleh pegang sekejap. Kita cuba adjust sikit. Mungkin anda ke depan sikit. Nampak sikit-sikit. Oh, tapi kamera dia je tak jelas sangat. Ah, okey nampaklah sikit-sikit kan. Ah, okey. So, mungkin dia agak nipis saya ke? Ha ah. ah. Okey, ke belakang sikit. Sikit perlahan-lahan. Okey. Ah, berhenti. Ah, okey, nampaklah. Ah daripada sana nampaklah A B C D. Oh, tapi yang ini menggunakan apa Bagaimana dia uh, mulakan Aa, ataupun dapat inspirasi untuk menghasilkan? Selalunya ini? kalau ni uh, mereka ni ada dua langkah yang dua yang tiga kali ya? langkah lah. Aa. Jadi untuk idea yang pertama ni dia orang just untuk buat sketches ataupun lakaran dahulu. Uh. Okey. Dan bila dah ni yang ni kita akan masukkan dalam komputer dan kita akan trace balik. Oh. Ya. Okay. Ah, okey. So ini antaranya kalau kita tengok so anak murid pun boleh tengok yang ini memang hasil kerja anak murid yeah. menghasilkan tipografi uh, Taman Herba. Dan oh. memang logo ni diguna pakai yeah. ah, untuk Taman Herba sekolah lah kata. Okey. Dan seterusnya boleh kita teruskan. Boleh cikgu. Okey, anak murid okey tak? <laughs> memang semua okey. Boleh ikut? Ah, yang ni. Ah, ingat okey. Yang ni soalan. Yeah. Kalau kita tengok ini empat markah tahap penguasaan. Untuk aa, soalan grafik lama, ni naik, dia banyak guna aa, lukisan. okey yang ni ada tak anak murid dah siap boleh tolong angkat soalan dia aa, jenis muka taip perkataan suka okey yeah. suka dia kata murid diminta menghasilkan fon baharu menggunakan elemen tipografi gabungkan subjek meter atau sumber inspirasi dengan emoji yang ada oh. okey tu dah angkat dah oh nampak weh cantiknya yeah. wow okey So Dan dal yeah. Kalau dalam soalan, yeah. dia memang kena lukis. So, kena gabungkan yang perkataan suka dengan emoji. Ya, ha -ha. Okey, tahap penguasaan dia kat sini tiga. Ha, tahap penguasaan tiga. Jadi, hmm. tadi aa, macam contoh, tadi Fatihah Najwa. Fatihah Najwa ada ber... Letak emoji direct kan? Ya. Yeah. yang bawah tu Tasha ya. Tasha dia ada mata dekat tu. Aha, ada Aha. ada. okey. Oh so memang yang ni memang tiada heart ataupun tiada macam dia rujukkan gimana kita boleh ikut kreativiti yeah. asalkan ha. kita gabungkan kedua-duanya. Yang penting menjawab soalan. Ah ha. ha, kan dia kata gabungkan. Ah ha, ha, okey. Okay. Boleh kita seterusnya kan? Boleh Okay, Okey yang ni empat. Unit empat oh. iaitu muka taip dalam karya grafik rupa-rupanya tulisan atau pemuka taip ni dia ada anatomi sendiri. Ah. Aa, anatomi ni apa benda? Iaitu istilah yang terdapat pada struktur atau font. Jadi kalau kita tengok S. S ni ada spine. Ah kan? Dia yeah. ada yang ni nama dia spine. Okey. And then yang M. huruf M yang ni nama dia shoulder. Kalau shoulder kita bahu eh? Yeah. Ya. Betul Zammi. Kan? Shoulder bahu kan Zermi? <laughs> Betul oh. cikgu. Okey. Ah. Okay. Huruf K. Kuruf kalau K, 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 ni K. Ni? K ni apa ni? Ah, Tasha. Tasha. K ni ada apa? Ada kaki ya, leg. Ah, so ni dan kalau huruf A yang lengkungan ni namanya apex dan leg. E ni, ah E ni I. Nama oh. dia, ah anatomi dia. Okey. Dan seterusnya, okey. Soalan. Ya. Okey. Kalau yang ni, adakah murid-murid uh, boleh? Siapa yang nak menjawab ni? Boleh. Cikgu saya cuba bacakan ha, soalan boleh? dulu eh, cikgu. Ha. Uh, rajah 4 menunjukkan dua jenis muka type yang berbeza berdasarkan rajah yang diberi. Uh, eh, A ayat 4 pula aku uh, kata. teliti dan uh, tandakan uh, apa ni nombor, uh, Tandakan. Uh, pada istilah yang tepat dan X pada jawapan yang tidak berkaitan pada ruangan jawapan yang diberikan. Okay. Oh, okey, okey. Okey. Perkataan muka tayat dia nama dia uh, uh, jenis serif Bodoni. Yeah. S G M E. Okey, shoulder. Okey, yang ni oh, kita macam boleh macam berdasarkan apa yang cikgu tunjuk tadi lah. Uh -uh. ah. Okey. Okay. S G. S G S ada spine. Yeah. G ada ear, ada link, ada loop. Jadi, ada tak shoulder? Shoulder. Okey, kita bagi murid kita untuk tolong ha. jawablah. Siapa yang nak cuba? Tadi Boleh. saya rasa Ikon dah jawab, Hilmi dah jawab, uh, Fatihah dah jawab ke belum? Tak apa, kita beri peluang kepada Fatihah lah. Okay. Belum kan? Ah, uh, Silakan. Uh, untuk yang S tu, yang SG, dia tak ada shoulder. shoulder ada, ada? Tak shoulder. ada. Shoulder. Okey, tak ada. Ya? Tak ada. Okey. M-E, ada shoulder tak? M, M. Ada. Okey, ada. Spine, S, ada tak? Kita tengok balik. Ada. Eh Okey. Ada, ada tak? Ada. Spine. Kan? Ada. Ha, spine ni, ada. kalau kita dalam bahasa yang nak senang, tulang lah. Ah, tulang yang, yang lengkungan. Tulang ni. yang tengah ha -ha. tu. Ada tak tadi? T-R? ada. Okey, ada. ada. ME ada tak ada? Tak ada. Tak ada. Okey. AM okey. AM SD ada AM tak? Okey, AM tak ada. Kita cari AM. Tak ada. AM ni orang panggil lenganlah. Lengan. AM lah? lengan. Ha, lengan. kan? Okey. AM ah, ni AM. Ha okey, AM. Oh, pada E ya? Ha? Pada E. Ada tak? Ni SD ada tak ada? tak ada. Dia tak ada. M e ada kan? DR ha, ha, kan? Ada Tadi pada E kan je tu. Ha. Ya, e, ya e e ni e telinga. E ha. Muka taip pun ada telinga ya. Ha. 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 Okey, ha. Mana G. E tadi kita tengok tadi? Okey, ni E. Okey. Then ada tak SG? Tiah. Ha, ada Sg, kan? Ini ada. Okey, okay. yang ni? Da. Tak ada da. lah da. kan? Okey. Okey, jadi markah dia empat. Kalau kita tengok sini, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Bermakna yeah. setiap satu ni kosong poin lima. Ah, dia macam tu. Tahap penguasaan lima. Oh, Okey, Tia. Tania. Oh, Okey, baguslah Fatihah. Dapat <laughs> jawapan betul. Okey. Kalau saya mungkin semua salah itu. okay. satulah okay. betul. Tak apa, lah. boleh cuba nanti. Lah. Okey. Okay. Ah. Okey, okay. yang ni unit lima yang tadi kita belajar anatomi. Ya. dalam biologi kita ada belajar, ada anatomi juga kan tapi ya, badan. Okey, ini ya. untuk muka taip. Okey, yang ni cadangan penetapan dan penyusunan muka taip. Okey, untuk satu iaitu saiz. Yang kedua, leading iaitu jarak antara baris atas dan bawah. Okey, yang cikgu gariskan ini adalah isi penting ataupun keyword yang kena ingat. Ya. Okey, nombor dua, nombor tiga kening. Ha yang ini mula-mula belajar cikgu kening kita kan ada kening <laughs> sebenarnya tak yang ni kerning ya, sebutan dia iaitu jarak antara sini okey dia kata jarak antara satu fon dengan fon bersebelahan okey oh, okay. okay. Ah yeah. ha, ni persen dia lah kalau 48 yeah, makin agak jarak agak jauh lah ha -ha. itu okey okey Nombor 3 nombor 4 okey format format ni biasalah kalau dalam kita tu karangan selalu ada kan. Yeah. Okey, nombor satu, apa? Kalau sini penjajaran kiri selalunya ha, kita sebut line left. Semua tapi dalam bahasa daripada... Melayunya penjajaran kiri. Ha. Ha, atau... disusunkan ke sebelah kiri lah ini. Aa, yeah. dia sebelah kiri. Ha ni semua sebelah kiri nampak ni. Okey. And then nombor dua, penjajaran seimbang, justified. Okey, nombor dua yang ni. Okey, nombor tiga, penjejaran kanan, belah kanan. Dan nombor empat, tengah, center. Okey. Dalam manual selalunya kita macam inilah kan. Ha, ini ha. kat, kat komputer yang ni antara format komposisi dia. Okey. Seterusnya. Ah, okey. Soalan lagi. Alright. <laughs> okey. Nampak Jadi, je so... muka ikuan. Setiap kali soalan senyum je. je ah. <laughs> ha. <laughs> okey. Soalan dia menunjukkan satu perenggan ni satu perenggan diaplikasikan dengan aspek penetapan okey aspek penetapan dan penyusunan muka taik yang pelbagai padankan okey jadi dia kata bahasa arahan dia adalah padankan aspek okey dan kalau kita tengok sini dalam dengan tepat kotak jawapan okey siapa boleh jawab ya ni anak murid semua siapa boleh Tasha Tasha okey mic boleh boleh okey alhamdulillah kan dengar dah tasha ah, okey silakan so, tasha kita ni duduk kampung yang berbeza ah, dan jarak oh. yang jauh ha oh, ah, okey okay. okay. jadi tasha apa jawapan dia kalau yang ya, ni s, s ni s jawapan dia b b okey cikgu ha, tolong tu dia okay. ha, ni, MPBRGD? Ya, MPBRGD dia jawapan dia p okey ah seterusnya ni mpvrgd mpvrgd tu jawapan dia c jawapan dia c c okey yang ini Iaitu dalam bidang ni, Ha? Apa Tasha? saya? Naya Pak, Yang power Naya Pak. C. C. D, Pak. Naya Pak. Naya Pak. Okey. Pak. E. Pak. Naya Pak. Naya Pak. Naya Pak. Naya Pak. Naya D. D. Do. Okey, D. Dodol. Okey. Okey, so jawapan ini empat markah. Satu, dua, tiga, empat ada. Keyword dia. Boleh tak tolong highlight kan, Tasha? Kat mana kalau A itu keyword dia? Adalah center. Kalau A keyword dia penjajaran tengah. Okey. Penjajaran. Okey. Ini betul ni kan? Das memang penjajaran. ada. Center. Okey, kalau B. Sans serif. Sans serif. Okey. Uh, C. Muka taik berbeza. D. Muka taik berbeza. Okey. Leading. Berbeza. Seterusnya. Yang ni cikgu dah highlight dah. Liding. Ah, yang tadi kan yang cikgu okay. cakap yang maklumat Kita cik yang cik penting. Kita cek jawapan dia. Yeah. okay. B. Dia kata B. Sans serif. Salah lah kat sini Tasha. Sebenarnya sans serif adalah dekat sini. Oh, ya. tidak. Ah, ha, jadi ini adalah C. Okey, ni C eh. Ni salah. Sebab ini ada ekor. Oh, iyalah kan. Ah, ha, ha, ada seri. Ingatkan saya yang tadi. Ha -ha. Jawapan dia adalah ah apa? Mana tadi? Ah, ha, ni, berbeza. Ha ah. -ha. C jawapan dia. Ini jawapan dia adalah sen uh, sen serif. Ya. Okey, yang ni E leading, betul? Ni betul. Ni betul. So dia boleh dapat 2 per 4 saja. Tak apa Tasha. Tak apa kita belajar sama-sama. Tuan yang <laughs> bagus Tasha, terima kasih Tasha. Okay. Dan sebelum kita teruskan lagi cikgu, apa kata kita berehat seketika okay. dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Okay. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Aziz. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan pengajaran kita, Cikgu. Okey. Yang ini adalah unit yang terakhir, unit 6, iaitu menghasilkan karya tipografi mengikut tema yang dipilih. Okey, karya tipografi adalah seni mengatur huruf. Okey, kita highlightkan sini ya. Yeah. Mengatur huruf sebagai elemen utama menyampaikan untuk menyampaikan mesej kepada pembaca. Inilah Uh, peranan ataupun uh, mengapa tipografi ini diperkenalkan dalam subjek MPV uh, reka bentuk grafik digital. Ha. Okey. Jadi dia kata di sini termasuk menitik penggunaan elemen dan prinsip rekaan. Okey. Untuk menghasilkan karya berestetika. Ini dalam bahasa bukunya lah ni. Okeylah. Ya. Ya? Ha. Kalau nak senang faham contoh kita tengok sinilah. Ha. Okey. So nak murid boleh tengok sini. Ehm ya. um, jap siapa boleh cakap ha? Amalin, Amalin, boleh baca tak perkataan yang ada dekat a uh, imej ni? Amalin. Boleh? Boleh baca tak? Ah, Amalin. Ye, ya, ya, boleh-boleh. Okey, bacakan Amalin. Ah, uh, tengok. Oh, Kau tak nampak asyik Okey, yang nampak ini? tak? Nampak tak? Ye. Um Pengalaman hidup adalah guru yang terbaik dalam mengajar kita etika kehidupan yang sebenar. Okey, terima kasih yang Malin. Sebenarnya yang ni saya hasilkan pokok ni saya tangkap gambar belakang rumah saya oh. dan ini perkataan dia. So perkataan ni kita beza jenis yang berbeza, warna yang berbeza dan saiz yang berbeza. Kan elemen tipografi tadi kan kita yeah. dah belajar kan? Okey. Uh. Selalunya sekarang ni kalau kita tengok, selalu ada orang hantar setiap pagi, selamat cikgu, pagi. Cikgu, saya baru je nak sebut. Setiap pagi, saya ya. ada macam grup kata, dalam kata tempoh bibit saya. Setiap pagi, pakcik, makcik saya selalu hantar selamat pagi. Lepas itu adalah pepatahnya. Ya. Janganlah bazir masa. Ke. Bagus. Sebenarnya Aa, tu. itu kita -a. untuk aura positif setiap hari. Ya. Aa, itulah peranannya tadi. Dia mempengaruhi emosi kita. Betul, Aa, okay. lah, Cikgu. Yang ini, Fatihah punya hasil karya kan tak -ah kan. Ini kan. Okey. Wow. Fatiha dia ada kata jika selepas mendung akan muncul matahari. Tidak mustahil dari jatuh boleh menghasilkan kejayaan. Wow, ah. <laughs> okay. sangat bermotivasi ego. Ya. Ah, memang bagus. Dan ah, nak tanya, Fatiha, Fatihah ambil gambar ni lepas hujan ke? Ah, uh, time tu hujan. Masa mendung. Ah. Oh, di manakah anda mendapat inspirasi untuk menghasilkan kerja ini? Memang cantik lah. sebab uh, time tu hujan uh, tak ada idea. Lepas tiba-tiba nampak gambar cuaca mendung. Uh. Lepas tu dapat dengan ayat tu. maksudnya macam kalau lepas hujan yeah. boleh timbulnya matahari. Uh. Lepas tu takkanlah kita lepas jatuh. Kita tak boleh bangkit untuk dapatkan semangat kita balik. Betul. Lepas tu dengan semangat tu kita boleh uh, dapat sebuah kejayaan yang kita nak lah. Okay. Wow. Sebenarnya oh. untuk pengetahuan Fatihah ni uh, dia adalah uh, pengawas pusat sumber oh. dan memang sangat rajin membaca. Yeah. Jadi dia memang kalau kata kata ni memang dia expert sangat, dia dia mahirlah untuk Aa. nak menggunakan dan memberikan inspirasi kepada saya yeah. juga ibu. Terima kasih okay. Fatihah memang kerja so, yang kita, sangat kita, bagus. kalau kita ha kalau kita tengok di sini yeah, cikgu. Ini antara murid tahun 2020 yeah. menghasilkan kata-kata uh, semangat. Yeah. Okey, jadi yang ni memang dihasilkan sini dan artwork ni adalah hasilnya Empat kali dua kaki saiz dia. Ah. Tapi saya kecikkanlah untuk buat ke studio ni. Ah. Okey, okay, jadi kata-kata okay. semangat ni yeah. kalau di sekolah saya, saya akan tampak di dinding sekolah dan setiap pagi diorang akan melihat dan akan baca yeah. untuk memberi inspirasi. Betul. Sebenarnya betul. daripada perkataan tu boleh menaikkan semangat kita. Ya, yeah, cikgu. Okey. Yang ini adalah hasil kerja, okey ya. Hasil kerja Ikwan. Oh, okay. ikuan. Okay. ada dalam pertandingan sekarang? Ada, kan? Je. Mana ikuan itu? Ikuan. Tu? Ah, ikuan, ya. Ah, ha, tu. Ikuan, senyum ikuan. <laughs> ah, nampak okay, tu. Yeah. Ni ikuan, ikuan ni dia masuk pertandingan uh, poster digital stamp. Oh. Okey, so yang ni dia buat menggunakan uh, perisian yeah. uh, Adobe Illustrator dan gabungan dengan Adobe Photoshop. Ah. Uh, jadi ni asaslah pada tahun lepas mereka buat. Yeah. Uh, Okey. Dan yang ini, uh, okay, kita letak. Cikgu ataupun kita boleh pergi balik kepada hasil kerja Eko ya, Cikgu okay. boleh tak Eko? ah. Uh -uh. boleh tak cikgu pegang sekejap untuk kamera. Okay. Okay. Dan saya nak tanya Eko sebenarnya. Uh. Um bagaimana anda menggunakan maknanya apa yang kita belajar hari ini kan berkaitan dengan jenis-jenis uh, muka type dan juga warna dan juga size dan semua dan apa ni kerning hmm. dan leading tu bagaimana anda dapat menghasilkan uh, contohnya penggunaan warna dan juga logo yang disediakan tu. Manakah dapat inspirasi dan juga apa sebenarnya idea di belakang poster yang anda hasilkan tu? Mungkin anda boleh terangkan kepada kita. Dekat uh, sepatah dua Dia kan? tak payah apa, -apa sangatlah. Ha. Tak <laughs> jelas. Dia sangat sangkut. Okey. Okey, uh, a saya ulang balik ya. Mungkin Ikuang boleh berikan idea di belakang hasil kerja anda. Bagaimana anda dapat menghasilkan kerja sebegini? Memang cantik sekali uh, mula mula-mula saya buat macam nakaran nakaran yeah. untuk hmm. Uh, uh, apa untuk first uh, first mula mula kita buat bingkai dia dulu ya yeah. Uh, punya saya yeah. tu kan ya yeah. Uh, lepas ah uh, dia punya uh, apa dia punya gambar cari gambar dia dulu ya yeah. dan nah, uh, saya rasa ya yeah. silakan lepas tu, kan uh, Uh, mengikut uh, kata cikgu uh, bila kita sambungkan semua a uh, macam ni a uh, macam ni? mula kita buat serum tu dulu Patut ah, kita yeah. cari gambar ya yeah. Atur, atur mengikut kata cikgu suruh gabungkan dan menambah kebaikan uh, okay. menambah baikkan okey uh, okay. saya bantu ikuan ikuan mula-mula okay. yeah. kalau kata tipografi tadi yang ni Eh, iaitu apakah uh, perkakasan. sebab tahun lepas kami buat projek yang realiti sebab tu saya Aa. antara pengamal pembelajaran berasaskan Aa. projek sebenar. Oh. Akhirnya oh. dia belajar, dia hasilkan yeah. hasil karya dan yeah. masuk pertandingan. Ah tapi saya rasa ini adalah satu kerja saya kira profesional juga. sebab kalau kita letak Aa. dia punya maklumat tu kalau dia dalam keadaan yang lurus macam tu kalau saya saya tak baca aku kalau macam ni saya akan baca sikit sebab yang, dia punya warna menarik perhatian. Yang ni kami visualkan ataupun infografikkan daripada DSKP iaitu apa standard pembelajaran kami supaya murid tu mudah belajar. Ah. Okey. Ah, dalam masa yang sama juga, ah, yang ni ah, mereka punya hasil kerja untuk peringkat negeri Perak oh, wow. iaitu ah, poster digital Merdeka. Oh. Ah, jadi ni secara online lah. Uh ah. -huh. Ah, Okey. Ah, Okey, yang ni memang dia orang masuk and then diikut pada dia orang punya ha, apa ah, like dekat dalam Facebook. Yeah. Dan yang seterusnya ini dalam ini logo. Ya. Yeah. Okey, ini logo uh, apa? Logo asrama iaitu berkaitan dengan dom Umar Al-Khattab. Jadi tulisan tu nampak karakter. Ah, uh, tegas. Yeah. Dia tegak saja kan. Ha yeah. okey. Uh, okey, seterusnya yang ni, ini murid tahun lepas juga masuk COVID dan untuk pengetahuan yang ni untuk COVID ni Uh, kami rangkumkan sepanjang COVID buat apa dan oh. divisualkan. Wow. Uh, uh Yang ini masuk pertandingan peringkat negeri Perak juga. Wow. Yang uh. ini semua hasil kerja Mumit Cikgu Ya. Yeah. Dengan bantuan Cikgu memang nampaklah hasil kerja daripada Mumit memang cantik dan memang saya rasa sama dengan tahap Uh, industri yang sedia ada lah cikgu. Ya yeah, alhamdulillah, alhamdulillah sebenarnya apabila belajar subjek ini yeah. uh, apabila mereka dah habis UPSR uh, SPM yeah. insya-Allah mereka ada kerja yang sendiri untuk mereka lakukan. Boleh Betul. buat freelance ataupun kerja sambilan berkaitan dengan bidang grafik. Ya yeah, cikgu. Okey. So yang lain-lain ah uh, murid-murid boleh tak kita buat aktiviti yang seterusnya untuk aktiviti yang terakhir yeah. iaitu berkaitan dengan ah uh, tajuk yang ini last sekali. Okey info tambahan. Ah Tipografi dan psikologi ini info tambahan. Sebenarnya apabila kita menggunakan perkataan serif, dia lebih merujuk kepada klasik, yeah. tradisional, respectable, comfort dan kalau sense serif stability, yakin, keyakinan, yeah. kukuh. Script, elegance. Ha, dia nampak comel-comel sikit. Selalu ni konsep minimalis kan kita yeah. selalu guna pakai. Mm. Okey ni display friendly, modern strong. Okey, dia dekat sini. Ah boleh kita tengok tulisan tu dia akan beri inspirasi apa ekspresi ya. kepada apa emosi hasil kerja. Kan ah, okey. So dekat sini okey lain-lain pemilihan tipografi unit memberikan impak yang besar dalam penghasilan grafik. Muka taip juga turut mempengaruhi emosi dan yang sekali okey ah, boleh Hah. dah. Okey. Boleh kita buat aktiviti sedikit. Boleh cikgu. Okay. Sebab sebelum ni cikgu ada sebutkan yang kita uh, tulisan kita ataupun uh, seperti yang cikgu sebutkan uh -huh. uh, kegunaan muka type tu akan menghasilkan emosi ataupun adalah kegunaan di di sebaliknya okay. kan cikgu? Uh -huh. yeah. murid ah. Amurid-murid juga ada. Boleh tunjuk tanda tangan murid-murid. Ah -murid. uh, boleh tengok saya. Oh. Ayuh. Eh, puan, besar. Amalin. <laughs> ah, malin. Okey. Cikgu saya pun nak tunjukkan saya punyalah ikut. Boleh boleh boleh. Alamak. Ini info tambahan. Sebenarnya setiap kalau kita tengok karya kita, maruah kita. Okey, jadi okay. kita boleh tahu daripada tanda tangan tu, ya. kita boleh tahu personaliti kita tu oh, macam mana. Oh, ya ke ego? Ya. Boleh. Ya. Saya punya macam mana ego? Okey, Syam punya. Ha. Okey, yang pertama, dia agak condong ke kiri kan? Ya, cikgu. Okey, so kat sini kalau kita tengok kalau dia ada lengkungan, Lengkungan macam yang ada di atas itu ya? apabila kita ada tanda tangan yang lengkungan itu merujuk yang kita ni mudah berunding. Oh iyalah. Okey. Okey. Tetapi bila ada lengkungan yang bergerigi, ada yang bergerigi sedikit tu oh, yang di hujung Sean tu. Okey, yang tu menunjukkan agak cerewet oh. mengikut pada spesifikasi yang berkaitan. Okey, mengikut Ah yalah. tengok ya. yang yang ni. Siapa ada yang saya tak nampak muka ni? Nama boleh Ah, Okey. So Tasha, oh Tasha sangat cermat orang dia. Dekat mana yang boleh cermat tu kalau kita tengok dekat sini. Okey ni Ha. Dekat sini ha. Ah. Sini satu, ya? dua and then tiga ni mudah runding. Okey oh. ni keyakinan dia. Pak titik. Wow. Ha, ah, Masih dia. Ha ah. <laughs> Okey ini ilmu yang sedikitlah yang saya kongsikan Yelah. untuk anak murid. Jadi bila ya. belajar tipografi, sebenarnya murid-murid yang pertama boleh motivasi ya. diri. Yang kedua dia boleh kena pasti apa yang dia nak pilih. Ya, bila nanti bila ada aa, dapat aa, kerja atau hasil karya untuk hasilkan artwork membina logo ke kita tak tengok apakah logo yang berkaitan kalau untuk orang dewasa logonya tulisannya bagaimana yang dipilih aa, Muka berkaitan macam mana ya. okey jadi okay. saya rasa itu saja perkongsian a anak murid jagalah karier karya kita maruah kita diri kita sendiri personaliti kita. Baiklah cikgu. Terima kasih cikgu okay. atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini cikgu uh, Aziz dan juga kepada mereka kita yang ada dalam talian. Okay. Kita ada Ikwan, Fatihah Tasha, Amalin dan juga uh, Zul Hilmi. Terima kasih kerana bersama kita dan kepada mereka yang menonton di rumah pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 dan kita akan berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya di Road to Success SPM 2021. Okay. Kita akan jumpa lagi. Bye. Okey, terima, terima kasih. Bye, semua. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hayati binti Mahmud, ibu kepada Nur Amalin Jasmin binti Mahakzeo dan akan menduduki SPM tahun 2021 di SMK Tuhmuda Abdul Aziz, Sungai Utara Perak. Harapan ibu kepada kakak semoga dapat lizat cemerlang dan membanggakan ibu dan ayah untuk SPM tahun 2021. Doa ibu sentiasa mengiringi kejayaan kakak dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Saya Zekir Di Rehman Syariai Ayah kepada Muhammad Zahmi Dari Sekolah Menengah Tuh Muda Abdul Aziz aa, Di sini dengan harapan dan doa Saya kepada Zahmi Semoga SPM pada tahun 2021 ini Cemelang InsyaAllah Lakukan aa, Di sini saya ingin <tuh> Apa Atau meletak harapan Semoga Zahmi dapat melakukan yang terbaik Uh, semoga Allah memudahkan perjalanan untuk menghadapi SPM pada tahun ini uh, dengan mudah dan lancar. InsyaAllah. Amin. Kita doakan.